Kelonggaran, maaf, kelonggaran ketika Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB bukan tiket kebebasan untuk melakukan aktiviti dalam kelompok ramai, apatah lagi jika aktiviti berkenaan menyalahi undang-undang. Di daerah Baling, Kedah, tindakan sekumpulan remaja berusia 14 hingga 17 tahun menunggang motosikal secara berbahaya mengundang padah selepas masing-masing ditahan pihak berkuasa. Kesemua mereka ditahan dalam operasi khas sekitar Jalan Kupang Grik oleh pasukan polis trafik IPD Baling petang semalam. Hasil pemeriksaan dedah Ketua Polis Daerah Baling, Superintendent Syed Basri Syed Hassan, kesemua mereka bukan sahaja gagal mempamerkan lesen memandu sah, malah ada antara motosikal yang dinaiki tidak mempunyai cukai jalan serta beberapa lagi kesalahan lain. Akibatnya, kesemua 8 motosikal yang ditunggang remaja berkenaan disita. Beliau mengakui tindakan sedemikian dengan menunggang motosikal secara melulu dan berbahaya sekitar Baling bukan sahaja mengundang bahaya kepada diri sendiri, malah pengguna jalan raya yang lain. Serentak dengan itu, beliau mengharapkan ibu bapa dan penjaga sentiasa mengambil berat agar anak masing-masing tidak melakukan perkara yang menyalahi undang-undang dan membahayakan nyawa orang lain.